You can if you think you can. Okay, hari ini kita nak belajar 10 cara. 10 cara yang kita boleh belajar, perkara yang kita boleh belajar daripada rumusan. Daripada rumusan saja, what are the 10 things that you can learn from Mr. Rumusan? Mr. Rumusan is very good, very helpful. Okay, terutamanya bagi pelajar yang lemah, pelajar SPMU. Dengar sini baik-baik. Dengan menggunakan rumusan saja, kamu boleh baiki karangan kamu. Karangan bahagian A dan bahagian B yang memberikan ini 30 markah, ini 100 markah. Karangan saja memberikan 130 markah. Jika saya bahagi dengan 240 markah jumlah markah SPM, maka karangan saja membentuk 54%. Ini setakat BM Jun 2020 dan BM Januari 2021. Okey. Untuk 2 tahun 2021, sukatan akan berubah. Mungkin peratusannya akan berubah juga. Buat masa sekarang, 54% rumusan will help you to do karangan. Itu yang kita nak bincang hari ini. Apakah 10 cara, 10 perkara yang kita boleh belajar daripada Mr. Rumusan. Okey, kita tengok apa yang kita boleh belajar daripada rumusan ini. Biasanya rumusan kamu diberi satu artikel. Okey, saya tunjukkan ni daripada buku saya ini. Okey. Ini di belakang buku ni ada kata-kata kunci penting. Ini semua ni penting. Semua ni penting untuk diketahui, untuk dipergunakan dalam peperiksaan. Okey, kita tengok rumusan. Okey, rumusan biasanya dibagi satu artikel. Biasanya dalam 300 patah perkataan, tugas kamu ialah merumuskan menjadikan 120 patah perkataan. Almost one third of this will become your rumusan. This is about 300 words, you know. 300 words and good words lah. 300 good karangan. Ini karangan-karangan ini ditulis oleh penulis-penulis. Biasanya dia kata diambil dan diubah sesuai daripada artikel-artikel daripada majalah-majalah tempatan. Surat khabar dan majalah tempatan. Jadi ini penulis yang bagus. Dengan membuat rumusan, kita boleh belajar daripada penulis-penulis yang bagus. Lagi banyak latihan rumusan kamu buat, lagi baguslah BM kamu. Jadi saya nak tunjukkan hari ini, what are the 10 things that you can learn from Mr. Rumusan. Okay, let's go through. Okay, nombor satu. Satu masalah dalam kalangan pelajar kita ialah macam mana nak start karangan. Rumusan mengajar kita cara memulakan karangan. Apa perkataan yang saya patut tulis? Maksud saya di sini ialah the first ayat. How do you write the first ayat? Yang kebanyakan kamu tahu ialah pada era globalisasi ini. The same thing. Okay? Kalau pemeriksa baca 10 kali pada era globalisasi, mana ada impact? Pemeriksa akan memperpuikan karangan kamu. What the hell? The same thing. Okay, so by reading all these articles, rumusan articles, you will improve how to start, especially the first few words yang merangsang pembaca, yang memberikan motivasi untuk pembaca terus membaca karangan kamu. Kita boleh belajar daripada penulis-penulis artikel rumusan ini. Okay, satu, cara memulakan karangan, ayat pertama. Nombor dua ialah cara menulis. Kita boleh belajar daripada rumusan ini cara menulis pengenalan. Macam mana nak tulis satu perenggan pengenalan yang bagus? Intro ni. Macam mana nak buat intro pada suatu topik? Banyak pelajar menghadapi masalah. Dia guna cara yang sama saja. Jadi, kebanyakan artikel rumusan, walaupun bukan semua, kebanyakan artikel rumusan, perenggan satu tak ada isi, dia just bagi intro kepada topik itu. Okey, kamu tahu kan macam-macam topik keluar dalam rumusan. Jangan harapkan topik-topik hangat macam karangan saja. Ada topik-topik yang macam-macam lah. Contohnya saya pernah tengok rumusan kebaikan makan coklat. Kebaikan makan coklat keluar dalam exam. Kebaikan faedah makan cendawan. Kepentingan berpeluh. Jadi semua ni pelbagai artikel keluar. Jadi pelbagai pendekatan digunakan untuk buat intro. Jadi kamu boleh belajar macam mana nak buat satu intro yang menarik, yang bebas daripada kesalahan-kesalahan bahasa. Okey, itu nombor dua. Nombor tiga,
Selepas pengenalan, apa yang kita belajar ialah kita belajar cara menulis ataupun menyatakan point kita, cara menulis isi. Macam mana nak nyatakan isi dengan tepat? Ha, rumusan kamu tahu penuh dengan isi. Biasanya ada 7 sampai 10 isi. So at least 7 sampai 10 ayat tu kamu tahu how to mention your isi properly. You will learn. You will highlight kan? You garis kan? Cari isi tu. Itu menunjukkan cara menyatakan isi dengan cukup tepat dalam ayat-ayat yang lengkap. Itu satu. Nombor 3. Okay. Lepas isi, kita belajar cara menghuraikan isi. Okay, bagaimana kita dapat menghuraikan sesuatu isi? Selepas ayat pertama, apa yang patut ditulis sebagai ayat kedua, ayat ketiga, ayat keempat? How to hurai? You will also learn in rumusan. Walaupun dia tak sistematik macam karangan, rumusan tak sistematik ya, sebab dia tak nyatakan isi dulu. Itulah satu perkara yang tidak boleh dipelajari daripada rumusan. One thing, rumusan cannot help you for karangan. Just one thing only. 10 things rumusan can help. One thing cannot, apa yang cannot ialah isi-isi dalam rumusan ini sengaja disembunyikan. Dia sembunyikan isi. Sometimes you cannot see isi. Contohnya kita buat karangan, kita tulis isi kan. Lepas tu kita buat huraian, kita bagi contoh. Tapi rumusan dia buat huraian dulu. Isi diletak di tengah. Isi diletak di penghujung paragraf. So this is confusing. This part you cannot learn from rumusan. Okay, this is something that we cannot take from rumusan. Yang lain semua boleh. Okay, selepas isi apa dia? Cara menghuraikan isi, menulis isi, menghuraikan isi. Okay, cara memberikan contoh. Banyak antara kamu yang masih tak faham macam mana nak tulis contoh. Adakah contoh itu dimasukkan dalam ayat yang sama isi ataupun contoh dimulakan dengan misalnya, contohnya. Jadi semua ni ada dalam berpuluh-puluh kali ditulis dalam sesuatu artikel rumusan, latihan-latihan rumusan yang kamu buat. Kalau kamu buat 10 latihan, you learn so many different ways of writing. Okay, that's very important. Cara memberikan contoh, cara menyelitkan peribahasa. Okay. Macam mana nak selitkan peribahasa dalam ayat yang lengkap? Cara menyelitkan peribahasa ataupun ungkapan-ungkapan yang menarik ataupun slogan, macam mana nak pendapat tokoh, macam mana nak tulis dengan betul, juga ada dalam latihan-latihan rumusan. Mana sumber latihan rumusan? Where can we get it? Satu sumber yang paling bagus ialah buku soalan tahun-tahun lepas. Okay, buku soalan tahun-tahun lepas. Saya tunjukkan satu. Ha? Buku soalan tahun-tahun lepas ni, Saya ada buku daripada dululah, 2005. Kamu dah lahir ke belum? You 2003 batch, right? Okay, tengok. Dia mulakan karangan. Kebaikan makan coklat. Dia mulakan, sejak turun-temurun, coklat telah digunakan. Sejak turun-temurun is just a nice way to start. Kalau berkaitan dengan karangan tu, itu yang saya kata. Beberapa perkataan pertama, the first sentence, how to write, you can learn. I'll show you one more. Okay. Kepentingan tidur dari segi saintifik. Kepentingan tidur. Macam mana dia start? Pernahkah sekali-kala anda berasa otak lebih lembab dan sukar untuk berfikir? Dia mulakan dengan soalan. See, you can learn just from rumusan. Rajinlah buat rumusan. Terutamanya pelajar yang lemah, pelajar yang borderline, kadang-kadang fail, kadang-kadang lulus, pelajar yang tak pernah dapat kredit, pelajar SPMU, SPM ulangan, satu hari buat satu rumusan. I'm sure you will learn a lot. Okay? Alright, kita teruskan. 7. 7 ni ialah, kita boleh, daripada artikel rumusan tu, kita boleh menguasai beberapa perkara. Satu, kita boleh menguasai ejaan yang betul. Okay, selain ejaan, kita boleh belajar imbuhan yang betul. Kita boleh belajar penulisan pelbagai jenis ayat yang betul. Dan kita akan belajar penggunaan tata bahasa yang betul. Tak ada dalam artikel rumusan selain dari itu, selain daripada itu. Sebab semua ni salah. Yang ada dalam petikan rumusan ialah selain itu. Perfect. So you just pick up all this.
All these things you can pick up from ejaan, you'll know perfect ejaan. Sebab lembaga peperiksaan buat artikel, they edit artikel, they ubah sesuai artikel, they make sure everything A to Z correct. So you just follow the right spelling. The right spelling, the right imbuhan, the right way of writing different type of sentences and perfect tata bahasa. Where can you get? Satu sumber. Satu artikel, ada banyak perkara. Jadi saya nak kamu buat rumusan, mula-mula cari isi, buat rumusan, siap. Rumusan dah siap kan? Lepas tu study the article for next 15 minutes. Study macam mana dia start, macam mana dia akhiri, macam mana dia selitkan contoh, macam mana dia bagi peribahasa. Semua tu kamu kena study daripada setiap artikel. Highlight everything. Different color maybe you can use. Highlight, highlight. If necessary, make a list. Cara memulakan. Cara memulakan karangan ini, make a list. Let's say about you have about 10 or 20. Hafal. Pergi exam. Just muntahkan. Jadi kerja kita jadi senang, kita boleh buat kerja dengan cepat dan kita boleh menarik perhatian pemeriksa. Okey. Nombor 8, menguasai ejaan, 7, menguasai ejaan, imbuhan, ayat, tata bahasa. Okey, satu lagi perkara yang sangat-sangat penting di sini ialah menguasai, kita dapat menguasai, menguasai kosa kata, vocabulary. Now you can improve your vocab. Ataupun kita katakan kosakata ini sebagai istilah, penggunaan istilah yang betul. Ataupun saya katakan selalu dalam video-video saya sebagai WOS. You know WOS, right? Without WOS, nobody can ever write a great karangan. WOS is ways of saying things. Okay. How do you say certain things in Bahasa Melayu? How do you say? How do you say certain things in Bahasa Melayu? Itu ada seorang belajar tulis karangan, dia hantar, dia belajar tuition melalui WhatsApp. Dia hantar karangan, ada orang mendapat COVID-19. Mendapat. Dari mana dapat? Kaunter mana kita pergi ambil? Mendapat. What is this? Dijangkiti pun dia tak tahu. Menjangkiti, dijangkiti, dilanda wabak COVID-19. Dia tak tahu. Dia tak tahu penggunaan istilah yang betul sebab limited. You're just processing the same data information that you have to write a different karangan. Cannot. You have new. You need new input. Mana nak cari input? Ini, Mr. Rumusan. Ask Mr. Rumusan. Mr. Rumusan reveal great level of bahasa to you. Not only bahasa, ideas, style, everything you learn just by doing rumusan. So buat banyak latihan rumusan. Okay, seterusnya. Seterusnya, siapa yang dah beli pen drive saya, jangan simpan bawah bantal. Eh? Banyak order, banyak yang beli, tapi dekat peperiksaan, 2 minggu sebelum peperiksaan, baru dia kata, sir, tak boleh buka video. No, you have to check. Once you receive it, you have to check. Download the whole video inside your laptop or your PC. Okay? Then you start watching, make notes. Ini berat kerja dia. Mengambil masa ni, okay? So you have to order immediately, you must start your work. Kalau tidak, tak boleh lah. Tak boleh. Okay? Masa kita sangat singkat. Okay? Okay. So, ini ada pelbagai teknik lain. Ini untuk pelajar-pelajar yang lemah. Terus pergi rumusan saja. Dengan rumusan saja kita dapat mencari pelbagai idea. Okey, satu lagi ialah dalam rumusan juga kamu boleh belajar cara meletakkan penanda wacana. Okey, setelah habis setiap perenggan, nak masuk perenggan baru, penanda wacana. Selain itu, di samping itu, pelbagai jenis penanda wacana digunakan dalam rumusan. Jadi make a list, highlight. Guna yang itu saja. Artikel yang keluar dalam buku, dalam soalan peperiksaan itu sudah cukup untuk skor A tau. Very good article. Hanya dia pendek lah. Dia 300 patah perkataan saja. Kalau kamu boleh tulis 2 kali ganda macam tu, 600 words, you sure will score A plus for karangan because the standard is very high. Okay, standard is good. Very good standard. Jadi kamu patut gunakan yang itu. Alright. Seterusnya, yang terakhir hari ini kita nak bagi ialah rumusan juga membantu kita menulis. Kalau awal tadi membantu kita menulis
Ayat pertama, rumusan juga membantu kita menulis penutup karangan. Penutup karangan, kita boleh belajar sikit penutup karangan. Terutamanya, how to write your last ayat. Okay, your last sentence, how to write, rumusan juga boleh tolong kamu. Jadi, perhatikan 10 perkara. Okay, 10 perkara, 10 things that we can learn from rumusan. Satu, apa yang kita boleh belajar daripada rumusan? Cara memulakan karangan. How to start the first few words. Dua, macam mana nak tulis satu intro pengenalan. Macam mana nak tulis isi. Macam mana nak hurai isi. Macam mana nak bagi contoh. Macam mana nak letakkan peribahasa. Menguasai ejaan, imbuhan, ayat, tata bahasa. Ni semua ni, semua ni daripada Taipei lah. You know Taipei, right? Taipei. Biar saya tunjukkan Taipei kepada kamu. Ha, ini Taipei. Inilah Taipei. Okay, you want to improve your BM, you have to improve all this lah. You have to improve tata bahasa, ayat, imbuhan, peribahasa, ejaan, istilah. Semua ada di sini. Mana? Tata bahasa ada. Ayat ada. Imbuhan ada. Peribahasa ada. Ejaan ada. Istilah pun ada di sini. Istilah pun ada di sini. Ha, ini buku khusus untuk pelajar SPMU. Sebab banyak pelajar SPMU ni, dia, ada yang tuan-tuan pun mengambil SPMU kan? Dia dah tua 30 tahun, 35 tahun, dia baru balik belajar dari luar negara ataupun dia kembali ke Malaysia, dia terpaksa buat SPMU. Apa yang dia cari ialah kredit. Jadi bahan-bahan saya, modul dan video saya pasti membantu kamu. Jadi dapatkan segera, jangan buang masa lagi. Okey? Dan apabila beli, study. Ha? Jangan simpan bawah bantal pula. Okey, seterusnya apa lagi satu? Cara menetapkan penanda wacana. Akhir sekali, macam mana nak tulis penutup. Tengok, 10 perkara saya senaraikan. Kita boleh belajar, kita boleh faham hanya dengan membuat latihan rumusan. Jadi, banyakkan latihan rumusan, terutamanya pelajar yang lemah. If you're a good student, A student, you don't need this. You're already okay. Okay, you're already okay, so you go and fix your other problems. Komsas ke, novel ke, you go and fix that. If you're a weak student, you fail or you borderline, you dapat 60 saja. Daripada tingkatan 1 sampai sekarang, you're about 60, 65. So you have serious problem, you know. All this problem, Mr. Rumusan can settle for you. I'm sure saya rajin buat rumusan, setiap tahun kamu buat rumusan, pagi, exam kami buat rumusan, selepas petang saya dapat kertas peperiksaan, saya buat rumusan. For the past 20 years, I have done. I will do my own rumusan. Complete answer. Sebab tu saya tahu semua ini. Okay? Saya mengalami proses tu. Sehingga lengkap. Lengkap proses tu. Bukan tengok, belik tengok soalan, oi tajuk keluar apa? Oh, not like that. I will go through word by word. So, I study. I know rumusan can actually help you. Dalam interview saya, wawancara saya dengan Bernama TV beberapa tahun yang lalu, ada videonya ada dalam YouTube, short video lah. Saya nyatakan, saya tekankan bagaimana pelajar boleh gunakan rumusan untuk baiki karangan. It's very important piece of advice for you. Start today. Wait no longer. Dapatkan rumusan, sumbernya ialah soalan tahun lepas ataupun buku-buku yang kamu boleh dapatkan di pasaran ataupun latihan yang cikgu kamu pernah beri sejak tingkatan 4. Take all your rumusan, go through one more time, just look for these 10 ideas, 10 things. Okay? Satu saja tak bagus rumusannya, dia sembunyikan isi. Jadi kalau banyak kamu buat latihan, kamu rujuk jawapan, kamu juga akan jadi mahir dalam rumusan. Kalau tambah markah rumusan 30 lagi, wuih, baguslah. Kita sudah dekat, kita sudah menguasai. Dan setiap kali saya buat rumusan, dia membantu apa? Dia membantu karangan. Rumusan ini membantu karangan, membantu tata bahasa, membantu karangan, tata bahasa. Rumusan, karangan, tata bahasa. Semua ini berkaitan about 80% of your exam. Hanya komsas saja tak ada kaitan. Yang lain semua berkaitan. Jadi buat rumusan, your Taipei will go up. What is Taipei? Tata bahasa, ayat, imbuhan, peribahasa, ejaan, penggunaan istilah, ways of saying things, all will go up. You will improve very fast. Who will improve very fast? People who make a list of things that you hafal.
So you pergi exam, you tak perlulah fikirkan apa cara nak tulis ataupun mulakan cara yang boring macam pada era globalisasi. Saya kata pada era globalisasi ni tak bagus, bukan kerana dia tak bagus, kerana banyak sangat pelajar guna. Jadi pemeriksa baca sudah tak ada impact, so you kena cari cara-cara lain. Okay? Jadi siapa yang ada masalah, hubungi saya, Cikgu Sugus. Saya pakar jawab WhatsApp, sangat cepat saya jawab soalan sebab saya dah tahu apa kamu nak tanya. Jadi kita terus bekerjasama bagi menuju peperiksaan ini. Okay? So kepada adik-adik yang menduduki SPMU pada 17 Ogos ini, pastikan buat kerja yang betul setiap hari sebelum peperiksaan. Okay? Thank you. Good luck.